Hai korang, hari ni nak tunjuk do it yourself. Tapi bukan accessory or anything. Macam mana nak jimat space kalau kita banyak plastik? Kalau kita letak dalam satu buka, sumber mumbai sampai penuh kan? So, I got a solution for you. Dan saya akan tunjukkan cara. Sekejap eh. So, all you need is a plastik. Okay. Okay. Then buat macam ni. Okay. And because I'm a left-handed, also known as kidal, so kena belah sini. Macam ni. Okay. Dah kemaskan, lipat macam ni je. Lipat selaras. Okay. Lepekan. Kemudian first kali yang hujung ni lipat tiga segi. Okay. Yang hujung ni lipatkan tiga segi. Lepas tu naik atas. Rasa korang pun pernah buat origami macam ni kot. So, apply the same to the plastic bag. Okay. Okay. Yang hujung ni, punya tangkai ni. Okay. Kalau korang nampak sini, ada ruang kan? So, selitkan aja. And then you have it kecil dan boleh simpan jimat ruang. Okay, so that's all. Sorry for the pale face and sweat because I'm in a room without any fan. So till next time, see you.